Hasta Igor. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Sukacita bersua kembali kita dalam Kimia Talk hari ini, bilangan 22022, anjuran daripada Unit Komunikasi Korporat dan Kerjasama Focal Person Kimia Malaysia. Tajuk perkongsian ilmu kita pada pagi ini ialah Forensic Investigation, Methamphetamine using digital and chemical characterization. Sebelum tu, biarlah saya kongsikan sedikit latar belakang penceramah jemputan kita pada pagi ini. Beliau telah berkhidmat di Jabatan Kimia Malaysia selama lebih kurang 17 tahun di Makmal Toksikologi, Serologi dan kini bertugas di Makmal Narkotik. Tanpa melengahkan masa lagi, kita mempersilakan Puan Nur Azlina binti Awang, Pegawai Sains dari Jabatan Kimia Malaysia Negeri Kelantan untuk memulakan perkongsian ilmu kita pada pagi ini. Dipersilakan Puan. Assalamualaikum dan selamat pagi. Yang dihormati pengarah cawangan Puan Hashimah dan Encik Khairul Zaman, pegawai-pegawai kanan serta unit IT dan semua rakan seperjuanganlah. Boleh dengar ke? Okey, boleh. Boleh. Clear. Okey, saya start . Okay. Ini adalah tajuk master saya lah yang saya buat sebelum ni, iaitu bertajuk Forensic Investigation of Methamphetamine Tablets Using Physical and Chemical Characterization. Okay, nama saya Nur Azlina binti Awang daripada Jabatan Kimia Kelantan. Okay, introduction dia, background methamphetamine, kita dah tahu yang classification methamphetamine ni under amphetamine type stimulant ATS. And effect central nervous system, influencing the action and level of neurotransmitter such as dopamine, norepinephrine and serotonin. And methamphetamine in under legislation Schedule 2 of the Convention on Psychotropic Substances of 1971. And the risk is severe threat to the public health and is of low or moderate therapeutic value. Okay, introduction methamphetamine lagi . In the past two decades, a rising trend problems related to the methamphetamine was reported where its global seizure had increased sevenfold. From 2015 to 2019, 139 clan lab were detected and dismantled in Malaysia. And the growing of methamphetamine manufacturer in the region was supported by the rise in the diversion and trafficking of precursors and related chemicals. Kat bawah ni kita boleh tengok dia punya daripada UNODC yang merah ni menunjukkan clan lab lah, pertumbuhan clan lab, dan yang purple ni menunjukkan setiap clan lab yang ada tu ialah clan lab daripada methamphetamine. Okay, problem statement dia, methamphetamine tablets are known as YABA
In Asia, especially in the Golden Triangle region, kat sinilah yang bulat ni, iaitu Thailand, Laos and Myanmar. The manufacturing, trafficking and abuse is a serious global problem and countries including here, Malaysia, Australia and China. Okay, limited information could be retrieved regardless their sources of origin as well as the supply and distribution chain network. And in this study, the methamphetamine tablets were profiled and grouped based on their similarities and differences. Okay, the aim and objective in this project, this study was aimed to characterize the methamphetamine tablets for forensic investigation of drug-related cases. And the objective is one, to evaluate the physical characteristic through physical examination. Two, to evaluate the chemical characteristic through instrumental analysis, including TLC, ATR, FTIR, GCMS, and GCFID techniques, and to compare the analytical profile of methamphetamine tablets for discrimination and clustering. Okay, significance of study to provide clue on the similarities and differences among the methamphetamine samples, predicting the possible sources of production and distribution link, and to provide important knowledge on the profiles of illicit drug in Malaysia. And from the literature review, methamphetamine can be traced back to amphetamine, a type of stimulant drug that first synthesized by a Romanian chemist named Lazar Edeleanu. And we know that methamphetamine can present in many forms, dolorous powder, crystals, or tablet form. And methamphetamine tablets or Yaba tablets are commonly known in Thailand. And in Malaysia, we call it as a pekuda. Clandestine manufacturing of methamphetamine began to flood the market with Yama horse tablet. Di mana dalam tablet tu dia ada apa logo kepala kuda stamped on the tablet lah, yang first tu lah. Okay, the tablet was subsequently renamed as Yaba, meaning crazy tablet due to its adverse health and psychological effect. And typically, tablet ni consists of mixture 25 to 35 mg of methamphetamine and 45 to 65 mg of caffeine. Methamphetamine as a drug of abuse, why? Because adverse health effects: acute rapid heart rate, elevated blood pressure, hypertonia or damage to blood capillary, and more importantly, it was found that the social isolation, depression and aggressiveness associated with a long-term chronic use. Okay, this is a roots of methamphetamine. Okay, drug profiling. First, to comparison of drug preparation through physical examination. Maksudnya tablet-tablet ni kita buat melalui physical examination. Lepas tu continue dengan TLC, itu techniques for dye separation and identification. Lepas tu continue dengan FTIR, itu comparison and identification of the composition. Continue to GC, GCMS and GCFID for confirmatory testing and quantification on the presence of methamphetamine. And last, we use the statistical comparison can be applied for multiple sample comparison to establish their similarities and dissimilarities. Okay, this is a methodology dalam ujian ni lah, dalam first physical examination, ATR, FTIR analysis, TLC analysis, GCMS analysis, GCFID, and comparative profiling study. Okay, saya collected lah. Tablet ni I collected for 26,
26 months from July 2017 to August 2019 and jumlah dia 164 samples that were submitted by PDRM and tested in this study. Gambar ni menunjukkan contohnya sekiranya kita menerima tablet lah, kebanyakan tablet yang kes besar A2 ataupun B, A1 pun ada juga jarang-jarang, paket pasir biru dan tablet merah dan tablet hijau. Kebiasaannya kita akan menerima 198 tablet merah dan 2 biji hijau lah. Tapi dalam kes ni 98 tablet merah je. Okey, ni adalah ujian yang mula-mula kita buat iaitu physical examination. Kita tengok visual observation on the logo and imprint on the surface of tablets as well as the color. First kita tengok logo, logo yang ada kat sini tu W dan Y. Lepas tu color dia merah dan hijau. And then kita tengok juga dia punya diameter and thickness and weight. Okay, kita juga menggunakan FTIR, ATR-FTIR, scan from 4,000 to 600 cm with 16 scan to ensure the consistency, repeatability and reproducibility test were carried out. Okay, then continue to TLC, thin layer chromatography. We have choose for solver system and the most suitable that we choose is isopropanol, ammonia and water for 7-1. Okay, the spot developed from the illicit drug samples were compared to the standard reference color spot to determine the potential dye that found in the drug samples. This is a confirmation of drug by gas chromatography. We use mass spectrometry, GCMS. We use HP5 capillary column and purified helium gas. And the resulting peaks in the chromatograms produced were identified by comparison to the retention time of standard and the NIST mass spectral library. Okay, this is for GCMS parameter. Okay, quantification of methamphetamine by gas chromatography flame ionization detector. We use HP5 capillary column and purified helium gas that were used as the carrier gas. And okay, this is a parameter for GCFID. Okay, the percentage of methamphetamine per gram within a tablet was calculated by considering the dilution factor and sample weight. Okay, this is a formula, percentage of methamphetamine. Okay, comparative profiling study. A comparative study was performed on the samples and possible differences were determined on a case-by-case basis. Okay, this is a result and discussion from physical characterization. Methamphetamine tablets were commonly found to be round with a deep convex center, iaitu bulat lah, bulat macam ni, tablet. And the sample were predominantly red color and also found appearing in green color. Kebanyakannya tablet merah lah yang kita jumpa sekiranya polis menghantar barang kes. Dan hijau tu jarang-jarang. And all of methamphetamine tablets have a specific logo marking with the letters W and Y. Dan logo yang tertera pada tablet ini iaitu W dan Y. Okay, kat sini kita tengok slightly color variation among the tablets. Kat sini kita boleh tengok color merah tapi ada differences lah. Difference merah dia tu berbeza-beza. Dan kita boleh tengok dia punya stamping letter W and Y tu ada yang deep dan ada yang slightly lah. Kita boleh nampak. Okay, physical characterization, the diameters are ranging from 5.080 to 6.60 millimeters. Dan kebanyakannya around ni lah 6.6 hingga 6.2.
the most of them diameter yang ialah yang paling tinggi. Okay, the thickness are ranging from 2.80 to 3.40 millimeters, and the most of them are range 3.01 to 3.10. And the majority weight per tablet are ranging from 92 mg to 96 mg. Here we can see that the most of them are from 92 to 96. This is for ATR, FTIR analysis. This repeatability test. Kita guna sampel yang sama dan dalam 3 kali running, dan ia menghasilkan spektrum yang sama. Okay, this is a reproducibility test, di mana sampel yang sama, hari yang berlainan, dan pada spektrum ini juga kita boleh tengok still lagi the same spectrum. Maksudnya dia stabil. Okay, this is a spectrum profile of different drug standard. Kat sini kita tengok methamphetamine, caffeine, ephedrine, glucose, lactose, maltose, mannitol, dextrose. This is a sample pattern A. Kat sini kita boleh conclude that sample pattern A ni, kita boleh tengok kat sini lebih kurang macam caffeine, sample A. Okay, sample B, kita boleh katakan dia lebih kurang sama dengan mannitol, like mannitol. Okay, kat sini, okay, this is a methamphetamine sample. Ini tablet merah, okay, 3 tablet merah, 3 tablet hijau. Okay, kat sini kita boleh tengok walaupun berlainan differences color, but the spectrum is still the same. Kita boleh tengok walaupun berbeza warna, tapi spektrum dia sama. Okay, melalui PCA, principal component analysis, melalui result ATR FTIR analysis, kita boleh conclude that kita ada cluster P dan cluster Q. Cluster P proximity with caffeine, kebanyakannya ada caffeine, and cluster Q, ini cluster Q kita boleh katakan ia closely to mannitol or glucose or dextrose or lactose or maltose. Okay, here kita boleh tengok majority of the drug sample tested in this study that contain less 25% active of compound with adulterated with caffeine. Maksudnya tablet kita ni 25% je ada compound methamphetamine and adulterated with caffeine. The most of them adulterated with caffeine, and satu daripada tu dia tak ada caffeine. Adulterated with sugar kat sini S77, dan the most of them here adulterated with caffeine. Okay, this is TLC analysis. Tadi kita saya dah katakan yang saya menggunakan 4 solvent, dan the best one is isopropanol, ammonia and water, and this is the best solvent lah kita pilih sebab dia punya separation is good, and kita boleh tengok dia punya ni boleh dibezakan lah. Okay, this is a RF value of dry standard. Okay, this is a comparison samples with dry standard using isopropanol, ammonia and water. Ni yang kita pilih tadi. Okay, from analysis TLC, we can conclude that 151 sample from 164 show that the presence of puncture for ARC, and 7 sample contain erythrose in the S, sunset yellow and tartrazine, and also contain puncture for ARC. Okay, kat sini kita boleh nampak the most of them sample ni mengandungi a dye puncture for ARC.
dan ada lagi yang lain-lain itu mengandungi fosfoat dengan sunset yellow, ada yang rhodamine B and erythrosin BS, dan ada juga campuran fosfoat dengan erythrosin BS dan fosfoat and tetrazine. Ini untuk tablet berwarna merah. Okey, kat sini kita tengok untuk tablet hijau. The most of them terdapat tetrazine and brilliant blue dalam green color drug samples and 33.3% of the sample also contain fosfoat and tetrazine and brilliant blue. Kat sini kita boleh katakan yang tablet hijau tu kebiasaannya dia spek sekali dengan tablet merah. So kita boleh katakan yang fosfoat ni adalah daripada contaminate dengan tablet merah yang dia pack dalam paket plastik biru tu. Okay, this is a GCMS analysis daripada sampel saya itu methamphetamine, caffeine dan ASTD. Okay, from the GCFID analysis, majority of the methamphetamine samples were detected with purity range between 15 to 17.5%. Okay, the most of them is purity is under 15 to 17.5%. Okay. From this study, we can conclude that useful information was successfully retrieved through the physical characterization and chemical analysis of methamphetamine tablets from 164 selected cases, and the analytical profile of methamphetamine samples were compared and found that two colors, red and green, we have three logo with letter W, small letter W and capital letter Y, capital letter W and Y, and small W and Y. And the most of them are common cutting agent is caffeine, and majority of tablet use dye as use dye of 1-4-R, and majority quantification methamphetamine range 15 to 17.5%. And this study was successfully characterize the selected methamphetamine case samples over a period of 26 months. And from this study, the limitation, the comparison of tablet samples were restricted due to the limited availability of samples, and the profiling might only limited to the East Coast region of Malaysia. Okay, official recommendation, studies on the forensic profiling of methamphetamine tablets shall continue to be conducted periodically to investigate the trend and prevalence of such illicit drug from time to time, and similar studies are also recommended to be conducted in other regions of Malaysia, including Sabah and Sarawak. Okay, thank you. That's all for my presentation. Okey, terima kasih kepada Puan Nur Azlina Awang tadi atas perkongsian. Kita buka kepada soalan ya. Soalan untuk ada yang nak bagi soalan, boleh dekat bahagian ruangan chat ataupun boleh bercakap dekat sini bertanya pada Puan Nur Azlina. Kita buka
untuk soalan ya. Kalau ada sebarang soalan, boleh ditanya melalui ruangan chat atau secara lisan. Daripada Encik Rosman Bauk di situ. Puan, boleh tengok di ruangan chat ya, Puan. Untuk jawab soalan Encik Rosman Bauk. Encik Rosman Bauk. Dengar ke? Okey, audien dengar kat sini semua. Okey, dengar. Okey, seperti yang saya nyatakan tadi, kebanyakan sampel yang saya analyse, kebanyakannya semua latest WNY. Tapi ada juga latest lain lah. Tapi kita tak pernah jumpa latest lain. Tapi dia adalah such as ROK 888 A stroke 99, tapi kita tak jumpa. Tapi yang latest WNY ni dia ada dia punya tu merujuk kepada manufacturer. Apa yang saya lihat dalam jurnal, dalam Eden et al, signage yang WNY tu kita dapat tiga kategori. WY kecil dan Y besar tu merujuk kepada United WA State Army, dan untuk capital letter WNY merujuk kepada Myanmar National Defence Alliance Army. And yang apa tulisan WY kecil tu merujuk kepada Shah United Army. Boleh tak Cik Osman menjawab tak soalan tu? Okey tak Cik Rosman Bauk? Boleh ya? Okey Cik Rosman Bauk cakap boleh. Maknanya terjawab ya persoalan Cik Rosman. Okey, ni di sini ada satu lagi persoalan daripada YouTube ya. Daripada YouTube, sekejap saya bukakan dulu. Ya apa ya? Okey, daripada Encik Ahmad Firdaus Muhammad Saleh. Assalamualaikum Puan, terima kasih atas perkongsian. Saya ada satu soalan. Bolehkah sebarang jenis dadah dikesan melalui sampel maggot yang ditemui pada dead body? Begitu soalan dia Puan. Jelas, dengar tak Puan? Ulang sekali lagi boleh tak? Ulang sekali lagi. Okey, dia kata bolehkah sebarang jenis dadah dikesan melalui sampel maggot yang ditemui pada dead body? Untuk setakat ni saya tak pernah lagi buat ujian sampel maggot tu. Sebab dekat cawangan Kelantan ni kita tak terima kes serologi. Jadi hanya sampel dadah biasa je lah yang kita buat. Tapi mungkin kita boleh cubalah kot. Sekiranya untuk another branch yang terima maggot. Okay, macam mana Encik Ahmad Firdaus Muhammad Saleh? Harap faham ya. Boleh ya. Okay, ada lagi soalan? Kita buka untuk soalan ya. Boleh kongsikan di sini sama ada dalam secara chat atau secara lisan. Okay, kita tunggu sebentar. Mungkin ada yang nak bagi soalan. Puan ada di dekat chat tu dia tulis puan daripada Puan Kuzaidah Rao, ada buat comparison dengan sampel-sampel dari branch lain tak Puan?
Dia tanya tu. Okay, untuk comparison dengan branch lain ni, sangat sedih lah, sangat sedih sebab semasa saya nak buat analisis ujian master ni, saya ada request lah semua branch untuk hantar sampel kat saya lah. Tapi yang dapat berilah, saya berterima kasih kat sini, iaitu Puan Faiz Maziana dari Kedah hantar kat saya sampai Kelantan. Terima kasih Puan Faiz. Lepas tu yang kedua Puan Zarida yang hantar kat saya, yang send apa, hantar melalui pos. Yang lain-lain tu saya tak dapat. Jadi saya tak boleh buat perbandingan lah. Pada mulanya memang saya nak buat untuk apa, semenanjung punya comparison. Tapi sebab kekangan sampel tak ada kan. Jadi saya hanya proceed dengan Kelantan punya sampel sajalah. Sekiranya apa, cawangan lain memberi kerjasama saya, kepada saya untuk hantar sampel yang saya minta melalui email, mungkin comparison untuk semua branch tu saya boleh jalankan lah. Itu je lah kekesalan saya dalam analisa ni lah. Tak boleh nak buat untuk apa, keseluruhan branch. Saya hanya buat proses untuk Kelantan saja. Boleh tak Puan Fuzaidah? Okay. Nampaknya jelas Puan. Ya, sama-sama. Okay. Ada lagi ke yang nak bagi soalan? Jangan malu-malu, boleh kita kongsikan soalan, persoalan-persoalan kita. Mungkin di sini kita beruntung ya, sebab kita bersama dengan pakar kita Puan Nur Azna untuk menjawab soalan. Boleh boleh tanya di ruangan chat atau secara lisan seterusnya. Okey, kita tunggu sebentar. Okey, kalau macam ni dah tak ada ya soalan. Ada lagi? Assalamualaikum Puan Azlina. Saya nak bertanya. Yang untuk apa tu, untuk TLC punya test kan, sebab saya first time lah apa tu, dengar presentation pasal TLC untuk WI tablet ni. Cumanya apa kriteria yang yang membuatkan Puan Azlina pilih empat empat jenis bahan kimia yang digunakan untuk TLC test tu? Empat kriteria ke empat solvent lah? Apa kriteria yang membuatkan Puan Azlina pilih empat jenis solvent untuk TLC punya test tu? Saya random je ambil empat tu. Yang kimia buat yang untuk food tu, saya pilih je empat. Tengok dulu macam mana dia punya reaction tu okey ke tak kan. So yang yang the last tu yang okey sikit lah, kita boleh nampak perbezaan dia tu. Itu yang saya pilih tu. Okay, terima kasih Puan. Okay, sama-sama. Puan daripada Puan Hasmida Hassan di situ. Hasmida LA dari Kimia Terengganu nak tanya, pernah tak dapat tablet WY yang fake? Macam tu. Dan Puan apa, Siti Muhammad, Puan jawab yang atas dulu lah. Dalam kes ni pun kita ada terima yang tablet hijau tu tidak mengandungi metamfetamin. Tapi ciri-ciri lain tu adalah macam logo imprint sama-sama tu lebih kurang sama. Cuma bila kita buat GCMS, dia tak ada metamfetamin. Itulah yang fake-nya. Lepas tu boleh tak Hasmida? Okey tak Puan Asfida? Harap jelas ya. Okey, daripada Puan Siti Muhammad ni, dia bertanya, untuk rutin analisis di makmal bagi sampel pekuda, adakah analisis yang sama dijalankan?
atau kaedah lain? Bagaimana Puan? Bagi kes dekat lab ni, kita buat macam metod kimia lah, macam ukur berat, diameter, sama je. Lepas tu weight, timbang, tengok logo. Cuma kita tak buat latih LC kan. Kalau metod biasa, kita just terus buat color test. Lepas tu buat GCMS dan continue dengan GCFID. Cuma dalam analisis study saya dengan kimia berbezanya, kita tidak menggunakan TLC dan FTIR. Dekat kimia Kelantan lah, sebab mungkin branch lain ada menggunakan FTIR. Tapi dekat Kelantan kita tak menggunakan lah FTIR tu. Jelas tak Siti? Okay, bagaimana dengan Puan Siti Muhammad? Sudah jelas ya, saya harap. Okey Puan, dia kata okey di situ. Okeylah, kita dah. Puan, maaf. Saya ada satu lagi soalan. Boleh Puan. Adakah possible kalau ada instrument macam kalau ada GCMS breakdown kan? Adakah memadai kalau kita gantikan GCMS tu dengan TLC saja? Dengan color screening untuk analisis WI? Macam mana? Ulang soalan balik Puan. Maksudnya kalau macam instrument breakdown kan, GCMS breakdown, adakah memadai kita buat physical examination, color screening and TLC? Kat sini TLC kita tak katakan dia mass amfetamin ya. Kita hanya buat apakah dye yang digunakan. Dah itu maksudnya kita nak tahu color apa yang digunakan. Color apa? Color apa? Sebab dia ada merah, tapi merah dia macam-macam. Cuma kita boleh tengok dia punya dye yang digunakan. So kita tak katakan dia tu meth amfetamin, tak boleh, sebab kita kena guna GCMS juga untuk confirmation. Okay, terima kasih Puan. Okay, sama-sama. Nampaknya hangat ya Puan ya, persoalan berkenaan dengan tajuk Puan ni. Dan kita ada lagi soalan daripada Puan Kuzaida. Pada pendapat Puan, cukup tak analisis yang Puan buat ni untuk tujuan profiling? Macam mana Puan? Ini hanya untuk yang simple punya study je lah Puan Kuzaida. Sebab kita tak boleh nak katakan dia ni spesifik dari mana kan. Kita hanya boleh klasifikasi dia punya, okay, tablet ni lain-lain, logo lain-lain. Kita tak boleh katakan dia ni spesifik. Okay, dari apa syarikat ni tak boleh spesifik sangat. Dia kena lagi more on detail lagi lah. Ini just case by case je. Boleh tak Puan Zaidah? Okay. Oh, nampak di situ. Okay, katanya. Okay, kita buka satu lagi lah soalan. Ada tak siapa tuan-tuan dan puan-puan nak mengajukan soalan sebelum kita mengakhiri? Okay Puan. Kalau okay. profiling tu tak boleh. Kalau kita nak buat fingerprint boleh tak? Maksudnya kita ada sort suspected source, lepas tu kita nak compare dengan analisis yang pembuat empat analisis tu kan. So cukup tak untuk kita nak relate kan dia? Terima kasih. Sekiranya apa yang kita buat tu macam sama apa yang saya buat ni, contohnya kita nak tengok dia punya logo tu sama tak, kita boleh katakan dia tu dari benda yang sama. Sekiranya lebih daripada apa yang saya buat ni, kita tak boleh nak go through dalam sangat lah. Maksudnya kita boleh buat yang apa differences yang simple dulu. Maksudnya kita tengok perbezaan apa yang saya buat dalam analisis tadi ni. Contohnya kita tengok logo, kita tengok color, lepas tu kita tengok sebab dari segi thickness apa semua tu lebih kurang sama je. Cuma dari segi perbezaan logo tu yang boleh kita katakan dia difference daripada difference manufacturer. Boleh tak?
Saya tak terima jawapan saya. Kalau pakai FTIR tu boleh dikira tak kalau untuk compare source dengan yang suspek tu? Sebab lebih kurang FTIR tu kita hanya katakan dia punya apa mixture meth dengan caffeine, abductron kan. Yang saya buat tu dia macam lebih kurang sama je. Daripada 25 to 35 yang the rest tu ada treated dengan kefin. Lebih kurang sama je dia punya tu. Dia macam tak ada beza sangat. Okey okey. Boleh tak? Okey okey. Boleh boleh boleh. Okey. Terima kasih. Okey Puan, ada lagi satu soalan Puan daripada Cik Oi Ong Hoi Ping. Selamat pagi Puan. Saya Ong, biasanya statik tak persen kandungan med yang kita terima untuk PWY. Thank you. Tinggi atau rendah? Tak, macam itulah. Okey, selamat pagi Puan Ong. Biasanya lah, biasa apa yang saya buat ni dalam 164 sampel ni kebanyakannya range dia dalam 15 yang the most lah. 15 hingga 17.5%. Tapi kebanyakannya yang bagi perbezaan percentage tu pada tablet WY lah. Yang saya jumpa kebanyakannya ada yang sangat rendah dan ada yang tinggi sedikit. Kadang-kadang saya boleh dapat sampai 20 something. 20, 21, 22 bagi kandungan tablet hijau. Dan ada yang sampai untuk tablet hijau tu dalam 8-9% pun ada. Ada yang macam rendah tapi jarang lah. Tapi the most of them lebih kurang dalam 15 hingga 17. Lebih kurang macam tu je. Boleh tak Puan Ong? Okey Puan Ong, jelas tak? Warna hijau Puan Ong. Tapi ada juga yang merah. Tapi dalam 101 pun jarang jumpa. Kadang-kadang. Okey tak Puan Ong? Boleh? Ada lagi tu. Puan, adakah Puan Hashimah Yahya, adakah logo WY yang berbeza memberi peratus mat berbeza? Okey, Puan Ong tadi dah sangat jelas. Ni Puan Hashimah Yahya pula. Okey, untuk Puan Hashimah ni pengarah saya ni. Untuk spesifik WY tu kat sini saya ambil random je. Saya ambil dalam range-range. Tapi yang untuk spesifik tu saya kena tengok baliklah result dia sebab saya tak bezakan WY terus meth tu persen berapa. Boleh tak Puan Shima? Macam mana Puan Shima? Okey. Bolehlah. Okey, alhamdulillah. Nanti saya PM tepi kat Puan eh. PM tepi lagi tu. Okey. Terima kasih. Okey, terima kasih Puan. Ada lagi ke? Nampaknya begitu hot sekali ya. Boleh? Siapa lagi nak bertanyakan soalan? Kita bagi masa sedikit lah Puan. Sekejap. Okey. Baiklah, saya nampak di sini tak ada lagi, saya lihat tak ada lagi yang ingin bertanyakan soalan. Nampaknya bolehlah bertanya di bahagian komen di FB Jabatan Kimia Malaysia pun boleh, atau sama ada nak call ke Jabatan Kimia kita boleh bagi apa ni
bekerjasamalah ya. Nanti kalau ada apa-apa soalan daripada tuan-puan yang belum ingin bertanya berkenaan dengan tajuk ini. Okey, alhamdulillah sudah berakhir nampaknya perkongsian ilmu kita pada pagi ini yang banyak memberi manfaat kepada tuan-puan semua. Dan terima kasih kepada Puan Nur Azina kerana perkongsian yang sangat manfaat ini. Dan kita sudahkan dengan satu kata-kata, bangun dan teruskanlah untuk berjuang. Jangan sesekali mengenal erti putus asa. Walaupun berapa banyak kali kita terjatuh, ingatlah Allah sentiasa menemani kita setiap masa. Siap saja perkongsian kita. Kita bersua lagi dalam perkongsian Kimia Talk bilangan 3 dengan tajuk yang lebih mencabar. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Minta maaf ya kalau ada kata-kata yang mengguris perasaan. Baik. Okey, Puan. Ya, Cik Na. Terbaik, Puan. Okay, terima kasih semua. Okay, terima kasih semua ya.